Dalam lipatan sejarah kita, ada banyak kisah kerajaan yang hilang yang namanya cuma wujud dalam teks-teks kuno. Hari ini, jom kita jejaki satu misteri yang sangat menarik. Kerajaan Emas Tantan, sebuah kuasa yang dikatakan sangat kaya, berpengaruh dan penuh dengan teka-teki. Okey, soalan pertamanya, apa sebenarnya kerajaan Tan Tan ni? Inilah persoalan utama yang akan memandu pengembaraan kita. Jom kita siasat sama-sama siapa mereka, kat mana agaknya lokasi mereka dan apa yang membuatkan mereka ni begitu istimewa sampai tercatat dalam sejarah. Petunjuk pertama kita datangnya dari sebuah teks sejarah Cina purba yang dipanggil Sui Shu. Ia cuma satu ayat ringkas je, tapi ayat inilah yang membuka pintu kepada sebuah dunia yang hampir kita lupakan. Sebuah kerajaan yang hampir terpadam dari ingatan. Okey, jom kita mulakan siasatan kita. Macam detektif sejarah, kita akan gunakan maklumat-maklumat yang ada dalam teks purba ni untuk cuba kenal pasti identiti asas kerajaan Tantan. Menurut teks ni, kerajaan Tantan diperintah oleh seorang raja dari wangsa Syahli. Nama raja tu dicatatkan sebagai Sheikh Lingche. Bunyinya macam nama Cina kan? Tapi sejarawan cukup yakin ini sebenarnya cara orang Cina sebut gelaran Melayu yang kita sangat kenal, Sri Raja. Okey, dah kenal nama rajanya. Sekarang, jom kita tengok bahagian yang paling menarik iaitu gambaran tentang gaya hidup dan peribadi sang raja tu sendiri. Rupa-rupanya, Raja Tantan ni bukan calang-calang pemerintah tau. Baginda sangat mementingkan penampilan. Dikatakan baginda memakai pakaian berwarna awan pagi dan wajahnya sentiasa dibedak dengan wangian. Kalau guna istilah moden, penampilan baginda ni sentiasa on point, icon fashion zaman purba kiranya. Macam mana pula dengan cara baginda bergerak? Ha, baginda ada dua kenderaan utama. Untuk urusan dalam kota atau perjalanan dekat, baginda akan diusung dengan tandu. Ha, kiranya macam VVIP escort lah zaman tu. Tapi kalau nak mengembara lebih jauh, kenderaan rasminya ialah gajah. Sangat praktikal. Empat jam? Apa agaknya yang Raja ni buat selama empat jam setiap hari? tidur, berehat? Bukan. Inilah jumlah masa yang baginda luangkan setiap hari untuk bertemu dengan rakyat jelata. Fuh, satu komitmen yang sangat luar biasa. Cuba bayangkan, sesi bertemu rakyat ni macam pejabat kerajaan zaman sekarang yang ada counter wall in. Dua jam sesi pagi, dua jam lagi sesi petang. Setiap hari pula tu. Ini betul-betul menunjukkan seorang raja yang sangat ambil berat dan dekat dengan rakyatnya. Okey, kita dah tahu pasal rajanya yang stylo dan prihatin. Tapi macam mana kerajaan Tantan ni boleh jadi kaya dan penting? Jawapannya terletak pada ekonomi dan lokasinya yang sangat strategik. Kunci kejayaan Tantan ni mudah je. Ia bukan pelabuhan biasa-biasa. Ia sebuah entrepot. Apa benda tu? Senang cerita, ia macam satu hak pusat tempat semua barang dagangan dikumpul, disimpan, lepas tu diedarkan semula ke tempat lain. Inilah yang buat ia jadi pemain utama dalam rantau ni. Nak faham macam mana sistem ni berfungsi? Mudah je. Ia bertindak sebagai feeder pod. Bayangkan macam ni. Pertama, semua hasil hutan dari kawasan-kawasan pedalaman sekeliling dikumpulkan. Kedua, semua barang ni dibawa dan dipusatkan ke pelabuhan Tantan. Dan ketiga, dari situlah barang-barang ni diekspor secara pukal ke empayar-empayar besar macam China. Kiranya macam pusat logistik zaman purba lah. Okey, kita dah nampak Tantan ni kaya dan maju. Tapi, macam mana agaknya kehidupan seharian kat sana? Jom kita intai sikit. Memang tak dapat dinafikan, Tantan ni kaya raya. Catatan kuno sebut pasal kekayaan sumber macam emas dan perak. Bukan tu je, barang-barang mewah macam kaca pun banyak kat sini. Dengan kekayaan macam tu, mestilah penduduknya ramai kan? Dengan ni, ibu kotanya sahaja didiami oleh lebih kurang 20,000 keluarga. Untuk zaman tu, ini angka yang sangat-sangat besar. Boleh bayangkan tak betapa sibuk dan meriahnya bandar tu? Tapi di sebalik semua kemewahan dan kesibukan ni ada satu perkara yang sangat mengerunkan sistem undang-undangnya kalau anda didapati bersalah mencuri hukumannya cuma satu hukuman mati tak ada peluang kedua tak ada rayuan tegas dan tak ada tolak ansur langsung Sebagai sebuah kerajaan yang kaya, Tantan bukan sekadar jagoh kampung. Jom kita tengok macam mana mereka tunjukkan kuasa dan pengaruh mereka di peringkat antarabangsa, terutamanya melalui diplomasi. Nampaknya, Tantan ini memang proaktif dalam hubungan antarabangsa, terutamanya dengan China hubungan diplomatik mereka sangat aktif. Misi pertama direkodkan seawal tahun 530 Masivi, di mana mereka hantar utusan dengan hadiah-hadiah mewah. Lepas tu ada lagi misi pada tahun 535, 571, 585, mereka konsisten hantar ufti, termasuklah emas dan perak. Ini bukan sekadar tanda hormat tau, ini cara mereka flex kekayaan dan status mereka. Misi terakhir yang kita tahu ialah pada tahun 669 Masihi. Itu dah lebih 100 tahun hubungan yang kukuh. Okey, kita dah sampai ke babak terakhir dalam misteri ini. Persoalan yang paling besar, apa jadi pada Tantan? Kenapa namanya tiba-tiba hilang dari rekod sejarah? Selepas tahun 669 tu, nama Tantan terus senyap dalam rekod Cina. Kenapa? Teori yang paling kuat ialah tantan tak lenyap macam tu je. Sebaliknya, ia kemungkinan besar telah diserap masuk ke dalam sebuah kuasa yang jauh lebih besar yang tengah naik masa tu, iaitu Empire Sriwijaya. Jadi, urusan luar negaranya mungkin dah diuruskan oleh Sriwijaya. Jadi, apa yang kita boleh simpulkan? Jelas sekali, Tantan ni bukan sekadar nama kecil atau nota kaki dalam buku sejarah. Mereka adalah pemain utama. Sebuah kuasa ekonomi dan politik yang penting, sebuah hub logistik yang pernah jadi nadi perdagangan di Asia Tenggara pada zaman awal. Kisah Tantan ni betul-betul buat kita terfikir, kan? Sejarah kita ni sebenarnya penuh dengan kerajaan-kerajaan hebat yang mungkin kita tak banyak dengar yang dah hilang di telan zaman. Jadi persoalannya berapa banyak lagi agaknya kerajaan emas macam ni yang masih tersembunyi dalam lipatan sejarah cuma menanti masa untuk ditemui semula